Baik, kini kita beri tumpuan ke Persidangan Dewan Rakyat. 3,937 kes kanak-kanak hilang dicatatkan di seluruh negara sejak 2014 hingga Januari tahun ini. Timbalan Menteri Dalam Negeri Masri Kujat memaklumkan Johor mencatat kes kehilangan kanak-kanak tertinggi iaitu seramai 681 orang. Baik, kita dah dapatkan laporan penuh mengenai kes berkenaan seperti mana yang diperjelaskan dalam sesi soal jawab lisan hari ini langsung bersama Syahril Syarapuddin di Lobi Parlimen. Syahril. Baik, terima kasih Syam di studio. Saya pun pada mulanya agak terkejut juga apabila dinyatakan angka-angka mengenai kehilangan kanak-kanak tersebut dan juga turut dinyatakan bahawa Selangor merupakan negeri kedua yang mencatatkan kes kehilangan kanak-kanak tertinggi iaitu seramai 538 orang diikuti negeri Kedah 474 kes. Timbalan Menteri ketika memperjelaskan dalam Dewan telah pun menyatakan secara pecahan pada tahun 2014 iaitu 2015 kanak-kanak anak dilaporkan hilang manakala pada 2015 melibatkan 1782 orang sementara setakat Januari lalu membabitkan 140 orang dan juga turut dinyatakan pecahan jantina kanak-kanak lelaki yang hilang pada 2014 ramai 479 orang pada 2015 457 orang dan sehingga Januari 2016 adalah 46 orang kanak-kanak perempuan pula 1536 orang pada 2014 pada 2015 1,310 orang dan juga sehingga Januari 2016 adalah 94 orang dan yang pasti bilangan kanak-kanak yang hilang yang ditemui semula juga menyaksikan peratusan yang tinggi sebenarnya. Ini antara angka-angka yang dilaporkan oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri. Setakat tahun 2014 dari 2015 kes yang dilaporkan hilang yang ditemui atau dijumpai semula adalah lebih kurang 90%, maksudnya yang masa hilang 10%. Yang tu lebih kurang 56 daripada kes 2014. Manakala untuk 2015 dari 1782 orang yang hilang yang dijumpai semula 1563, maksudnya lebih kurang 87% yang ditemui dan 13% yang masih hilang. Beliau yang menjawab soalan yang dikemukakan ahli parlimen Sibuti Ahmad Lai Bujang turut memberitahu pelbagai usaha termasuk mewujudkan portal kanak-kanak hilang serta sistem Nur Alert untuk membantu mengesan kanak-kanak hilang hingga ditemui semula. Malah ibu bapa turut disaran mengambil langkah berjaga-jaga dengan memantau dan mengawal pergaulan anak-anak agar tidak terjerumus dengan kegiatan tidak sihat. Itu mengenai soalan mengenai kehilangan kanak-kanak dan juga ada juga soalan yang dibangkitkan mengenai perjanjian perkongsian Trans-Pacific TV PPA yang pastinya mendapat perhatian ahli dewan dengan tumpuan pada hari ini diberikan kepada bab buruh yang mana Kementerian Sumber Manusia telah menjelaskan bahawa semua perkara akan diteliti secara menyeluruh termasuk kajian analisa kos faedah terutama kebimbangan berhubung kebebasan berpersatuan yang melibatkan pekerja asing dan menterinya Datuk Seri Richard Riot mengakui pihak kementerian sebenarnya menyedari implikasi serta impak tersebut semasa rundingan TPPA sedang berjalan lagi. Kini perbincangan bakal lebih tertumpu kepada kaedah bagi mengurangkan risiko pekerja asing dalam aktiviti kesatuan. Antara yang akan dilaksanakan kelak adalah persatuan pekerja asing yang ingin bertanding untuk dipilih sebagai anggota persatuan sekerja wajib bekerja secara sah di Malaysia sekurang-kurangnya selama 3 tahun untuk layak bertanding. Kerajaan juga akan memantau aktiviti-aktiviti kesatuan sekerja bagi memastikan tiada unsur tidak sihat tidak diserap dalam persatuan sekerja dan seterusnya mungkin mempengaruhi ahli-ahli yang lain dan juga bagi membolehkannya direalisasikan 8 akta yang berkaitan buruh bakal dipinda. Aspek-aspek yang perlu dipinda ialah 1. Peruntukan penggantian kontrak pekerjaan. 2. Memastikan hak yang diterima oleh pekerja yang digaji melalui subcontracting atau outsourcing diberi faedah pengkajian yang sama dengan pekerja yang digaji secara terus. Dan ketiga, melarang diskriminasi di atas wanita berkenaan dengan pengkajian dan pekerjaan mereka.
Baik, beliau menjawab pertanyaan yang dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Sepang, Hanifah Maidin, dalam sesi pertanyaan jawab lisan pada pagi tadi. Dan seperti biasa, pada ketika ini Dewan berhenti rehat seketika dan akan kembali disambung pada jam 2.30 petang nanti. Dan hari ini merupakan hari terakhir untuk giliran kementerian-kementerian memberikan jawapan berhubung perbahasan titah diraja yang dua minggu lalu adalah perbahasannya. Dan seminggu ini merupakan giliran semua kementerian yang akan menjawab semua persoalan-persoalan yang dibangkitkan seketika sesi perbahasan tersebut. Dan insyaAllah kementerian yang terakhir yang akan membuat penggulungan perbahasan ini adalah kementerian ataupun jabatan di jabatan di, Perdana Menteri, yang mana beberapa menteri di bawah jabatan JPM ini akan menjawab juga segala persoalan yang akan menjadikan kementerian terakhir untuk menggulung secara keseluruhannya perbahasan bagi usul titah diraja. InsyaAllah ini pastinya kita akan bawakan dalam Parlimen 13 malam nanti dan juga berita nasional jam 8 malam ini. Saya Syahril Serapudin, kembali bersama Syam Saleh di studio.